Baik, kita boleh mulakan surah Luqman mulai ayat 32. Ayat yang berbunyi wa iza khasyiyahum. Baik, kita teruskan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iza dan apabila ghasyiyahum telah merempuh ia akan mereka. Telah merempuh ia akan mereka maujun oleh ombak. Kazulal seperti gunung. Da'awu telah menyeru mereka. Allah akan Allah. Mukhlisina keadaan orang-orang yang mengikhlaskan. Lahu baginya ad-din akan agama. Falamma maka manakala najjahum telah ia selamatkan akan mereka. Ilal barri ke daratan. Faminhum maka di antara mereka muktasidun yang cermat. Wama dan tiada yajhadu ia ingkari bi ayatina akan ayat-ayat kami. Illa melainkan kullu tiap-tiap khottarin yang banyak mungkir janji. Kafur lagi kufur. Ayat 33. Ya ayyuhan nas, wahai manusia. Ittaqu, takutlah olehmu. Rabbakum, akan Tuhan kamu. Yang baru masuk ayat 33 sekarang ni ya. Rabbakum, akan Tuhan kamu. Wahsyau, dan takutlah olehmu. Yauman, akan satu hari. La yajzi, tidak ia membalas.
walidun oleh seorang bapa an dari waladihi bapanya, bapanya, anaknya, waladihi anaknya, wala mauludun dan tidak yang dilahirkan macam maulud kan biasa kita sebut maulud Nabi, mana hari kelahiran, maulud Nabi. Jadi maulud tu yang dilahirkan, dalam bracket letak anak. Huwa dia jazin yang menolong an dari walidihi bapanya, syai'an sedikit pun. Inna sesungguhnya, wa'dallah janji Allah, hakun adalah benar. Fala taghurrannakum, maka jangan sekali-kali ia menipu akan kamu. Maka jangan sekali-kali ia menipu akan kamu. Fala taghurrannakum. Saya ulang, maka jangan sekali-kali ia menipu akan kamu al-hayatud dunya, oleh kehidupan dunia. Wala yaghurrannakum, dan jangan sekali-kali ia menipu akan kamu. Maka jangan sekali-kali ia menipu akan kamu. Billah, terhadap Allah. Al-gharur, oleh penipu. Baik, kita semak dulu daripada ayat 32 ya. Wa iza ghasyiyahum maujun, dan apabila telah merempuh ia akan mereka, maujun oleh ombak, kazulal, seperti gunung. Ya, ini ya nak menerangkan ya bagaimana orang-orang yang kufur kepada Allah Ta'ala ketika mereka dalam pelayaran di lautan. Ya, makin kita ke tengah laut, kalau nak tahu, ya, ombak laut bukan seperti yang ada di tepi laut. Ombak laut ni kadang setinggi macam mana ya kapal yang kita naiki. Makin ke tengah, makin tinggi ombaknya. Tapi kalau seandainya berlaku ya taufan contohnya, atau cuaca tidak baik, maka ombak ni mengganas ya setinggi gunung ya. Macam itulah keadaannya. Kalau kita berada ketika itu, pendek kata mengucap banyaklah. Yang ngeri kita melihat ya. Sebab di tepi ni ya kita tak nampak ya ombak yang kita berada di tepi lautan, kita tak nampak macam mana besarnya ombak di tengah lautan ya. Waktu tenang ombak pun besar, tapi tidaklah mengganas seperti waktu cuaca tak baik ya. Sebab itu bila aman, kapal pun berlayar dengan aman walaupun ombak tu besar.
ya, tapi taklah berpusing seperti setinggi gunung, ya. Ini ketika tak baik, cuaca tak baik, maka ombak ni seperti gunung. Da'awullah mukhlisina lahuddin. Telah menyeru mereka akan Allah, keadaan orang-orang yang mengikhlaskan baginya akan agama. Maksudnya penghuni-penghuni bahtera ni pada masa itu tak ada lain melainkan dia minta pada Allah, menyeru Allah, ya, oh my God, ya, selamatkanlah kami, contohnya, ya. Ini semua ingat Allah. Yang menyembah-nyembah, ya, bukan-bukan, dah lupa dah. Lupa berhala mereka, lupa Isa, lupa segalanya, tapi semua ingat Tuhan. Tu, itu dikatakan mukhlisin. Benar-benar mengikhlaskan, tidak sekutukan Tuhan. Semua mengikhlaskan. Yang minta apa? Minta Allah selamatkan dia. Kenapa masa itu dia tak menyeru ya Lata, ya Uzza, ya Manat, ya, ataupun menyeru Isa, ya? Tak ada. Dia lupa. Mereka semua ingat pada Allah. Itu dia ceritanya. Pasal apa? Nak minta Allah selamatkan dia. Falamma najjahum ilal barri. Maka manakala telah ia selamatkan akan mereka ke daratan, ditakdirkan bahtera yang dinaiki tadi, ya, selamatlah sampai darat, ya. Faminhum muqtasidun. Maka di antara mereka ada yang cermat, ya. Cermat ni maknanya dia tengah-tengah, ya, di antara kufur dan iman. Di tengah-tengah, ya. Di antara kufur dan iman itu dikatakan muqtasidun. Muqtasidun ni cermat ni yang dimasukkan ialah tengah-tengah, ya, iaitu bainal kufri wal iman. Mana di antara kufur dan iman. Tapi kebanyakannya wama yajhadu bi ayatina ila kullu khattarin kafur. Dan tidak ia engkari akan ayat-ayat kami melainkan tiap-tiap khattarin, ya, orang yang, ya, banyak mungkir janji. Ya. Khattar ini, ya, orang yang banyak mungkir janji, kafur lagi kufur, ya. Tapi yang bila dah sampai ke daratan, di antara tu pertengahan, ya, tadi minta pada Allah, Allah dah selamatkan, ya, sampai daratan pula, ya, adakah dia nak, ya, minta syukur kepada berhala? Tapi yang selamatkan Allah. Macam itulah berbagi-bagi kepercayaan tu, ya. Tapi akhirnya pun, ya, mereka, ya, sembah juga berhala, minta syukur pada berhala. Ini yang dikatakan khattarin. Dia sudah mungkir janji, ya, di tengah laut nak tenggelam, ya, dia benar-benar mengikhlaskan diri minta pada Allah. Sampai ke daratan dia mungkir janji, dia buat kufur balik. Ini perangai manusia kalau nak tahu, ya. Ya ayuhan nas, wahai manusia, ittaqu rabbakum. Takutlah olehmu akan Tuhan kamu. Wahsyau yauman. Dan takutlah olehmu akan satu hari. La yajzi walidun an waladihi. Tidak ia membalas oleh seorang bapa dari anaknya. Wala mauludun, dan tidak yang dilahirkan. Maksudnya anak. Ya, huwa, dia jazin yang menolong an walidihi dari bapanya syai'an sedikit pun. Apa maksudnya? Allah nak bagi tahu takutlah kepada Allah, ya. Maknanya di dunia ni takutlah kepada Allah, takutlah azab Allah, ya, dan takut satu hari, iaitu hari kiamat, yang mana besok bapa tak boleh tolong anak dan anak tak boleh tolong bapa, ya. Jangan fikir, ya, kita ada anak, empat anak kita tahfiz semua. Besok boleh tolong kita, boleh selamatkan kita. Kita tak sembahyang pun tak apa, kita dapat syafaat anak kita, ya. Kita tak buat yang wajib pun tak apa.
Kita goyang kaki je kat dunia. Ya, anak kita semua tahfiz. Besok bagi syafaat kat kita. Jangan main-main. Tak ada kena mengena. Ya. Besok anak masuk syurga, kita terkangkang masuk neraka. Ya. Kalau kita fikir macam tu. Ya. Jadi Allah katakan bapa tak boleh nak tolong anak, anak juga tak boleh nak tolong bapa. Ini mahkamah Allah. Dia tak boleh tak ada siapa boleh tolong. Ini mahkamah Allah mahsyar ni. Jadi, ya, yang bila dah habis, mana dah habis daripada hitungan mahsyar ni, itu dah ketentuan ke syurga atau ke neraka. Dah ada keputusan. Ya. Pada masa itu di mahsyar ni tak ada siapa boleh tolong. Nabi pun hanya syafaat Nabi yang kita selalu dapat sebut dapat syafaat Nabi. Bukan syafaat Nabi itu selamatkan kita boleh masuk syurga, tak. Syafaat Nabi hanya meletakkan kita di saf yang awal untuk cepat dihitung. Sebab manusia ni melambak ya, seluas-luas mahsyar tu ya, dipenuhi oleh manusia. Masing-masing ya nak dihitung. Jadi syafaat Nabi ni menolong umatnya diletak pada barisan depan supaya cepat dihitung. Sebab di mahsyar juga dah satu azab kalau tak ada perlindungan. Ya. Sebab itu, ya, itu syafaat Nabi. Tapi anak-anak, isteri, suami pada masa itu tak dapat nak tolong apa pun. Itu mahkamah Allah. Ya, tak ada peguam-peguam. Anak-anak sebagai pembela-pembela tak ada. Ya. Itu keputusan Allah Ta'ala. Ya. Kalau seandainya ya, keluarga itu yang soleh, semua masuk syurga. Satu keluarga semua masuk syurga. Ya. Seandainya ada yang berbagi, ada yang iman, ada yang kufur, ya, maka berbagilah tempatnya. Besok ada yang di syurga, ada yang di neraka. Inna wa'dallahi haqqun. Sesungguhnya janji Allah itu adalah benar, bukan main-main. Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Maka jangan sekali-kali ia menipu akan kamu oleh kehidupan dunia. Ya, kehidupan dunia ni cukup menyeronokkan, cukup menghiburkan. Ya, kita boleh lalai, boleh hanyut ya dengan dunia ini kalau nak tahu. Ya, berapa ramai orang yang mati kufur. Kerana apa? Kerana hubud dunia. Cintakan dunia melampau-lampau sehingga tidak ingat ya akhiratnya. Satu lagi, wala yaghurrannakum billahi ghurur. Dan jangan sesekali ia menipu akan kamu terhadap Allah oleh penipu. Yang kedua, penipu ni maknanya syaitan. Jangan sampai kita tertipu oleh syaitan yang menjanjikan tak adalah hari kiamat hari hitungan tu tak ada. Kita mati habis jadi tanah. Macam tu janji-janji dia. Ya, jangan risaulah. Ya, kita mati jadi tanah tu semua bohong ya. Adanya hitungan lah, adanya syurga lah, neraka tak ada. Ya, kita mati semua jadi tanah. Ini jangan sampai tertipu oleh penipu seperti ini. Ini syaitan. Baik syaitan itu berupa jin atau syaitan itu berupa manusia. Itu adalah syaitan ya, yang menjanjikan tipu daya yang kita tidak sedari. Sebab itu Allah ingatkan, kenapa Allah letakkan jangan sekali-kali? Itu nak menunjukkan satu peringatan yang keras ya, bahawa ya, ingatlah ya, jangan sampai dunia itu menipumu, jangan sampai kamu tertipu sehingga kamu ya meninggalkan iman, tak percaya adanya hari akhirat ya. Maka rugilah. Sebab terkadang orang-orang yang dah terlanjur terlanjur ni mana terlanjur umur, dia dah berumur, dah tua lah kiranya, memang dia tak pernah ya beribadat pun daripada muda ya, sampai peringkat tua ya dibisikkan oleh syaitan tak payah nak kerjakan apa, mati jadi tanah. Berapa ramai orang mati tak ada pun bangun balik bagi tahu ya, sonyap je semua, dah mati sonyap, dah mati sonyap ya. Ya. Jadi mereka dibisikkan oleh syaitan macam tu, jadi dah terlanjur umur tadi dia pun tak adalah buat sampailah ajal
dia tak buatkan kerja apa-apa untuk ibadat kepada Allah, tak ada. Sebab ya, dah terlanjur. Kalau dengar tok guru pula, oh, engkau ni kena buat qada daripada muda sampai tua ni, lagi pengsan. Ya, bila dengar dah lalu lutut longgar, nak suruh buat qada banyak-banyak pula, ya, lagi pengsan. Ya. Akhirnya tak buat. Itu maknanya dah tertipu oleh penipu-penipu ni, ya. Baik, kita sambung lagi ayat yang ke-34, ya. Innallaha, sesungguhnya Allah, indahu, di sisinya, ilmu sa'ah, ilmu kiamat, wa yunazzilu, dan ia menurunkan, al-ghaitha, akan hujan, wa ya'lamu, dan ia mengetahui, ma, akan apa yang, fil arham, dalam rahim-rahim, wama, dan tidak, tadri, ia mengetahui, nafsun, oleh satu diri, maza, apakah yang, taksibu, ia usahakan, ghadan, esok hari, wama, dan tidak, tadri, ia mengetahui, nafsun, oleh satu diri, bi ayyi, di manakah, ardi, bumi, tamut, ia mati, innallaha, sesungguhnya Allah, alimun, amat mengetahui, khabir, lagi amat mengetahui perkhabaran. Baik, saya masuk mula, ya. Ayat yang ke-34, akhir daripada surah Luqman ini, ya. Innallaha indahu ilmus sa'ah, sesungguhnya Allah, di sisinya ilmu kiamat. Jadi artinya, ya, ini ayat yang akhir ni menerangkan tentang perkara yang gaib, ya, yang tidak manusia mengetahui kecuali Allah. Pertama, ilmu sa'ah, ilmu kiamat atau pengetahuan hari kiamat. Ilmu tu kan pengetahuan. Jadi pengetahuan hari kiamat ni tidak ada siapa yang tahu melainkan Allah. Ya, Nabi hanya memberitahu ya tentang tanda-tanda. Dan tanda-tanda itu dah banyak. Tapi bila ya berlakunya kiamat itu pada ilmu Allah. Ya, ingat tak, ada kadang kita dengar ya ada satu kelompok ya di luar negara lah, mereka ya ada peramal hari kiamat, ya. Teringat dulu tahun 2000 ya, dikatakan akan kiamat, maka dia buat persediaan
Ya, dia simpan makan makanan tin. Makan dalam tin banyak simpan makan dalam tin. Dah tahu kiamat nak mati, dia buat simpan barang-barang tin dalam tin tu. Ya. Kononnya dia boleh selamat. Ya. Dan ya di antara mereka membuat perahu bola. Perahu bola ni bulat. Artinya dia akan terapung di atas air. Kalau berpusing pun, ya dia tetap kedudukan macam tu. Bola kan berpusing-pusing. Jadi kat dalam tu dia tetap saja, tapi luar dia berpusing. Dicipta ya perahu bola. Dia akan duduk kat situ ya dengan makanan-makanan tin. Tengok-tengok tahun 2000 tak kiamat pula ya. Jadi ya simpanan-simpanan yang dalam tin tu habislah ya. Expired dah nampaknya ya. Jadi ya ramal-ramalan itu ya yang kita tidak boleh percaya. Kita orang Islam tidak boleh mempercayai ramalan itu. Jadi hanya yang tahu tentang ilmu kiamat ni hanya Allah SWT. Kita boleh ya dengar apa itu tanda-tanda nak kiamat. Boleh, tak ada salahnya. Sebab Nabi pun memberitahukan tentang tanda-tanda hari kiamat ya. Tapi kalau katakan ya tahun sekian, hari sekian ditetapkan ya akan berlaku kiamat. Itu tak ada. Ya, kita tak boleh mempercayai. Sebab kita yakin Allah mengatakan indahu ilmu sa'ah. Hanya di sisinya, di sisi Allah itu ilmu kiamat itu. Yang kedua, wa yunazzilul ghaithah. Dan ia menurunkan akan hujan. Jadi hujan ini yang berarak ke sana kemari dan turun. Itu semuanya adalah ya ilmu Allah Ta'ala. Kita tak tahu. Ya, kita ada ramalan hujan. Ya, ramalan hujan itu ya hanya satu ramalan ilmu, tapi tak ada salahnya. Dia bukan ramalan macam pawang, bukan. Ya, ramalan hujan ni ya berdasarkan kepada ilmu. Ya. Jadi di mana kedudukan awan, ya, kemudian di mana ketebalan awan, ya di situ akan turun hujan, ya, mengikut adatnya biasanya kalau dah menebal awan kat kawasan tu, maka akan turun hujan. Maka diramalkanlah ya negeri-negeri ini akan hujan sebelah petang atau sebelah pagi. Itu tidak salah, tapi kita hanya ya tak boleh ya mempercayai ya 100%. Kita kena percaya tak, sebab apa? Terkadang diramalkan hujan, tapi dengan kuasa Allah Ta'ala awan itu tadi tolak ke tempat lain. Dah tak hujan. Berapa banyak kadang kita merasai, oi gelap gulita nak hujan ya, dengan angin sebagainya. Tapi tengok-tengok lah terang balik. Kan? Ini maknanya awan yang patut turun di tempat kita, Allah sudah ya angin sudah halau ya ke tempat lain dan hujan di tempat lain. Itu ya kita kena mempercayai yang benar menurunkan hujan itu ialah Allah ya. Bayangkanlah kalau musim kemarau yang begitu lama tidak hujan. Pada masa itu tengok kita menunggu siapa? Ya. Kita menunggu siapa? Menunggu ya rahmat daripada Allah agar dapat ia turunkan hujan. Pada masa itu manusia tidak dapat ia berkuasa untuk menurunkan hujan ya. Ada manusia berikhtiar buat benih hujan. Buat benih hujan ya. Jadi juga turun hujan. Mana awan tu ya ditabur, tak tahulah garam jenis apa, kita tahulah sains punya apa ya, awan tu ditabur ya dan turun hujan ya. Dengan cerita di Arab Saudi pun buat macam tu juga. Sebab itu kadang Arab Saudi ni turun hujan ya, rajin turun hujan ya, tidak seperti dulu. Dengan cerita dia pun buat pembenihan hujan ya. Sebab itu kadang turun hujan, kadang melampau-lampau sampai banjir ya. Jadi ya, dibuat pembenihan hujan ya.
Itu mana ikhtiar manusia dibuat macam tu, ya. Kalau Allah izinkan jadilah. Kalau tak ada izin Allah Ta'ala pun tak jadi juga, walaupun kita ikhtiar macam mana, ya. Itu nombor 2, ya. Yang nombor 3, wa ya'lamu ma fil arham, dan ia mengetahui apa yang dalam rahim-rahim. Sekarang kan moden, ya, kita boleh tahu lelaki ke perempuan dalam rahim, ya. Melalui scan tu dah tahu dah lelaki atau perempuan. Tapi kita tahu tak, sebelum dia membentuk lelaki perempuan ni, adakah kita tahu dia lelaki atau perempuan? Belum ada bentuk, belum ada alat yang menunjukkan lelaki atau perempuan. Dapat kita tahu? Tak tahu. Itu dimaksudnya ayat ni. Mana yang mengetahui, Allah mengetahui apa yang dalam rahim-rahim, sama ada lelaki, ya, ataupun perempuan. Ya, itu adalah pada ilmu Allah Ta'ala. Ya, setelah membentuk, kita scan, tahu, oh ni lelaki, oh ini perempuan, ya. Baik. Yang ketiga, ya, yang keempat pula, wa ma tadri nafsun ma taksibu ghadan. Dan tidak ia mengetahui oleh satu diri akan apa yang ia usahakan esok hari. Ya. Ini perkara yang gaib juga. Mana kita tak tahu apa yang kita akan usahakan esok hari. Kita ni merancang. Oh, esok, ya, ada kelas. Ya, pukul 11.45 ada kelas. Itu kita rancang. Sebab itu setiap yang kita rancang, walaupun 1 jam sekalipun ataupun ya, kurang atau lebih daripada itu, biasa kita sandarkan dengan insya-Allah. Ya, kita jangan berjanji-janji, kita tak sebut insya-Allah, salah. Sebabnya, ya, kita tidak tahu apa akan terjadi. Contoh, ya, kita nak mengadakan kelas 11.45, ya, hari ini. Tapi, ya, kebetulan pula, ya, hari yang kita nak adakan kelas ada sesuatu halangan. Contohnya jiran kita meninggal pula, kita dah wajib pergi sana, dah kita tak ada nak dapat hadir kelas. Itu yang dikatakan, kita boleh merancang, tapi kita tak tahu apa yang kita akan usahakan esok hari. Sebab itu kita kena insya-Allah. Jadi kalau janji-janji jangan lupa sebut insya-Allah, ya. Kalau kita janji tak sebut insya-Allah, menunjukkan kita melawan takdir. Kita boleh lawan takdir Tuhan. Itu salah, ya. Kalau kita mati, ya, dapat kita laksanakan janji itu? Tak dapat, ya. Sebab itu di sini, dan tidak ia mengetahui oleh satu diri apa yang ia usahakan, apakah yang ia usahakan esok hari. Ghadan ni dari perkataan ghodin. Selalu kalau puasa ingat tak, nawa itu soma ghodin. ya, ada sauma mudhaf, ghodin mudhaf ilahi pada bawah. Ini ghadan. Ghadan ni jadi maf'ul kepada taksibu. Ya, jadi kalau ghodin dia mudhaf ilahi, ya. Okey. Wa ma tadri nafsun, yang ni yang ke berapa? Yang ke 1 2 3 4 5, yang kelima, ya. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardi tamut, dan tidak ia mengetahui oleh satu diri di manakah bumi ia mati. Ya. Terkadang, ya, kita fikir, ya, kita nak mati di tempat kita. Ya. Kita punya fikir macam tu, tapi tak tahu janji Allah Ta'ala. Tiba-tiba kita mati, ya, di luar negara. Ya. Jadi kalau sebaiknya ni mati ni, kalau di mana bumi kita mati, di situ kita dikebumikan, itu adalah yang terbaik. Ya, tengok Harun Din, ya, arwah Harun Din, ya. Dia mati di luar negara. Dia tak nak balik, ya. Dia ke mana dia diambil Tuhan, ya, maka di situlah, ya, kebumikan. Sama, ya. Ya, baik kat kampung sendiri ke, ya, di mana-mana pun, ya, sebenarnya sama, ya. Di sisi Allah Ta'ala tetap kubur. Dan kubur juga kadang ada yang dibongkar, ya. Kita dulu ada di kubur A, tengok kubur A pula dah nak buat jejantas ke apa ke, suruh alihkan kubur tu, dah dialihkan,
Ya, dah tak ada kat situ lagi. Diletakkan kubur tu satu kubur. Daripada ratus-ratus kubur tu, ya, dipindahkan jadi satu kubur ya. Ya. Kalau di Arab Saudi lagi, ya. Kita kata mak kita contohnya lah, mak kita ada di ya Maklah contohnya. Tak ada di Maklah lagi dah. Kalau dah 6 bulan ke apa dah dialih dah. Ya. Ke tempat lain pula. Ya, dah dibuang tempat lain, bukan kat situ lagi. Itu dah isi orang lain pula. Sebab itu sana punya kubur silih berganti. Bukan kubur macam tempat kita tetap ya. Kalau tak ada apa-apa projek, tetap je lah kubur tu. Ya. Di Arab Saudi tu silih berganti. Sebab itu, ya, kita tak tahu. Mungkin kita rasa kita mati tempat sendiri, tengok-tengok, ya, pergi ke Arab Saudi, meninggal kat sana. Jaranglah orang pergi Arab Saudi meninggal nak bawa balik sini. Ya, tak ada. Lebih suka dia kalau ditanam kat sana. Macam tu, lebih suka ditanam kat sana daripada kat sini. Tapi kalau ada juga negara-negara yang tak terima jenazah orang luar, itu susah sikit lah. Contoh macam kita pergi negeri China ya. Ni negeri China kalau kita mati kat sana, ingat ya, kerajaan sana tidak membenarkan jenazah luar ditanam di sana. Itu ingat tak dulu satu ustaz tu yang dia pergi rombongan ke sana jauh sangat ya. Masuk tak tahulah dia punya tempat yang dituju tu memang jauh, turun masuk melalui sungai ya. Naik kapal, turun kapal akhirnya. Dia tengok meninggal kat sana, tengok betapa susahnya. Orang sana pula tak terima jenazah orang luar. Kerajaan, bukan orang sana, kerajaan tak terima. Dibawa balik ya. Bersusah payah nak bawa balik ya. Kalau negara tu, kerajaan tu boleh terima kita ditanam kat sana, ya, tak mengapa, tanamlah sana ya. Jadi kalau ya, tak boleh juga, itu dah terpaksa ya. Sebab itu kadang nak melawat negara China ni takut pula mati kat sana ya. Susah payah nak bawa balik. Itu masalah dia ya. Bukan kecil belanja ya, bawa jenazah ni lagi mahal daripada bawa orang hidup ya. Belanja dia ya. Jadi macam inilah yang kita pelajari. Ayat akhir ni ialah perkara yang gaib, yang manusia tidak mengetahui. Kita buat ringkasan: satu, hari kiamat; kedua, turun hujan; ketiga, tak tahu apa yang dalam rahim lelaki atau perempuan; yang keempat ya, iaitu kita tidak tahu ya, apa yang akan diusahakan esok ya, kita tidak tahu apa yang diusahakan esok. Yang kelima, kita tidak tahu di mana bumi kita akan mati ya. Kita tak tahu. Itu dikatakan 5 hal yang gaib yang Allah sendiri mengetahui. Inilah yang dikatakan ya, mafatihul ghaib, pintu-pintu yang gaib. Khamsah, ada 5 ya. Mana pintu-pintu gaib ni ada 5. Tu buat ringkasan sendirilah ya. Pada surah apa? Surah Luqman ayat akhir ya, ayat 34. Innallaha alimun khabir. Sesungguhnya Allah amat mengetahui, lagi amat mengetahui perkhabaran. Pertama, mengetahui. Kedua, tambah mengetahui perkhabaran. Apa bezanya? Ya, maknanya Allah mengetahui ni tiap-tiap sesuatu Allah mengetahui. Yang khabir ni daripada perkataan khabar. Artinya Allah amat mengetahui segala perkhabaran, baik yang batin atau yang zahir. Yang tersembunyi, berita yang tersembunyi atau berita yang terang-terang. Itu pada khabir, sifat Allah Ta'ala ya. Maka tamatlah surah Luqman. Alhamdulillah kita dapat tamatkan. Ya, akan datang kita sambung pula surah As-Sajdah ya.
Dan kita sambung dengan pelajaran sorof pula. Sekejap ya. Boleh buka mic ya. Sorof ni sampai bilangan berapa? Kata 26 dah buat. Apa ceritanya? Oh, bukan buat awal. Itu ya rasanya macam baru bagi, tapi kata dah buat. Ya. Itulah rajin tu sampai terlupa pula ya, latihan baru. Ya. Dia punya rajin tu. Itulah. Selalu berjalan kan. Okey, kita teruskan tasriful lafif. Apa dia? 1145. Tasriful lafif ni kita kan ada misal, ada lafif. Kita kena ingatkan kenapa tajuk lafif. Lafif ni maknanya ia huruf mu'tal 2 di akhir. Huruf mu'talnya 2 di akhir. Contohnya yang dibagi contoh agwa, waw dengan ya. Ya. Itu maknanya 2 mu'tal di akhir. Macam contoh kalau misal, dia mu'tal di akhir 1 ya. Ya. Tapi kalau lafif, 2 mu'talnya di akhir. Lafif. Ya. Baik, sekarang ni contoh ialah agwa, yuwi, igwaan, agwi, latuwi, mugwin, mugwan, ugwiya, yugwa. Tadi ada soalan ya tentang ya ni titik tak bertitik ya. Ya yang bertitik ni adalah ya yang bunyi. Contohnya agwa ya tak bunyi. Yuwi ya bunyi. Ada titik. Ya. Lagi mana yang ada bunyi yang perlu dititik akhir tu? Ugwiya. Iaitu majhul. Madi majhul. Madi majhul ya ada bunyi. Ya. Okey, sekarang ni terus kepada tamrin. Tamrin 1 dulu. Azwa maknanya melayukan. Yang contoh saya bagi tu maknanya menyesatkan ya. Agwa daripada gawa ya. Maknanya sesat ya. Jadi menyesatkan. Azwa di sini nombor 1 melayukan. Okey, tamrin yang ke-26 ya. Cuba buat madi agwa mudhari'nya. Ya, bukan agwa, sorry. Azwa yuzwi. Masdarnya izwaan. Amar azwi. Nahi la tuzwi. Isim fa'il muzwin. Isim maf'ul muzwan. Makan zaman muzwan. Madi majhul uzwiya. Mudhari majhul yuzwa. Jadi ya, yuzwa ya tak bunyi. Sebab itu tak perlu titik. Yuzwa mana ada bunyi? Wa yang bunyi. Ya. Okey, itu maknanya melayukan. Nombor 2, adwa, alif dal wa ya. Adwa maknanya mengubati, dawaan. Selalu kita jumpa perkataan dawaan ya. Baik, adwa mudhari'nya yudwi. Dal ya, yudwi. Masdar idwaan. Amar adwi. Nahi la tudwi. Isim fa'il mudwin. Isim maf'ul mudwan. Makan zaman mudwan. Madi majhul
Udwiya. Mudhari majhul yudwa. Yudwa. Okey, nombor 3 maknanya membinasakan. Ya, atwa, alif ta wa ya, atwa. Sekarang ni buat madi mudhari masdar, buat 3. Madi mudhari masdar. Buat atwa, sebut atwa. Atwa yutwi itwaan. Amar nahi. Atwi la tutwi. Isim fa'il, isim maf'ul. Mutuin, mutuan. Makan zaman. Mutuan, mutuan. Madi majhul, mudhari majhul. Utwiya, yutwa. Okey, nombor 4, ya, alwa mana mencondongkan. Alif lam wa ya, alwa, mencondongkan. Okey, sekarang ni buat madi mudhari masdar. Sebut madi ya. Madi mudhari masdar. Lagi? Ilwaan. Okey, amar nahi. Alwi la tulwi. Ya. Isim fa'il, isim maf'ul. Alif lam lah, alif lam, mulwin. La, mulwin, mulwan. Makan zaman. Mulwan, mulwan. Mulwan, mulwan. Okey, madi majhul, mudhari majhul. Ulwiya, yulwa. Okey, nombor 5, alif dot wa ya, adwa. Maknanya melemahkan. Melemahkan. Ya. Adwa. Ya. Okey. Cuba buat madi mudhari masdar. Adwa. Ya, adwa yudwi idwaan. Amar nahi. Adwi la tudwi. Isim fa'il, isim maf'ul. Mudwin, mudwan. Makan zaman. Mudwan, mudwan. Ya, madi majhul, mudhari majhul. Udwiya, yudwa. Yudwa. Okey, nombor 6 yang akhir, iaitu alif ra wa ya, arwa. Maknanya memuaskan. Arwa. Cuba buat madi mudhari masdar. Ya, arwa yurwi irwaan. Amar nahi. Arwi la turwi. Isim fa'il, isim maf'ul. Murwin, murwan. Makan zaman. Murwan, murwan. Madi majhul, mudhari majhul. Ya, urwiya, yurwa. Urwiya, yurwa.
Okey, satu untuk makna, saya nakkan satu untuk makna, iaitu nombor 5 kita ambil, membinasakan. Kalau madi, membinasakan kalau madi ikut wazan macam mana? Madi, membinasakan. Telah membinasakan ia. Kalau mudhari', ia membinasakan. Kalau masdar, kebinasaan. Kalau amar, binasakanlah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau binasakan. Isim fa'il yang membinasakan. Isim maf'ul tak lengkap. Kalau isim fa'il yang membinasakan. Kalau isim maf'ul yang lupa tu, yang dibinasakan. Kalau isim fa'il yang, kalau isim maf'ul yang penambahan ya. Kalau makan, tempat membinasakan. Zaman, masa membinasakan. Madi majhul, telah dibinasakan. Apa ujungnya? Telah dibinasakan ia. Jangan lupa ia ujungnya. Telah dibinasakan ia. Kalau madi majhul, ingat panduan dia telah ia. Telah dibinasakan ia. Kalau mudhari' majhul, ia dibinasakan. Ia dibinasakan. Ya. Jadi kaedah meletak terjemah tu, ingat itulah kaedah dia. Kalau madi ada telah, kalau madi majhul telah ya. Itu penting. Itu ialah untuk latihan tu kira mumtaz, lulus lah ya. Akan datang latihan yang ke-27 saya hantar dalam grup, iaitu bab multawi. Ya, tahu tak multawi? Multawi ni maknanya melilit. Ya, melilit. Jadi apa? Huruf sahih di tengah. Huruf mu'tal di awal dengan di akhir. Jadi dililit. Huruf sahih itu dililit oleh huruf mu'tal. Jadi huruf sahihnya di tengah. Mu'tal awal, mu'tal akhir. Itu maknanya multawi. Ya, contoh yang dibagi ialah auha yuhi ihaan auhi la tuhi. Jadi ikutlah contoh yang diberikan tu, dan ada 6 latihan yang perlu diselesaikan. Jadi itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada kuliah hari ini. Alhamdulillah yang hadir. Yang tak hadir boleh dengar di punya rakaman dia, insya-Allah. Sadaqallahu